Dalam perkembangan lain, serbuan terhadap program ajaran Hizbut Tahrir Malaysia HTM pada 6 April lalu di Pejabat Pertubuhan itu dilakukan dengan kerjasama Jabatan Agama Islam Negeri Johor JAIJ. Jelas Datuk Muhammad Khalil, siasatan awal telah dilakukan sebelum polis mengambil tindakan. Kita telah menggerakkan siasatan awal. Lepas tu apabila kita bawa perkara ini ke tengah dan kita bekerjasama dengan pejabat agama, dan hasil daripada itu telah dalam serbuan tersebut mana 48 orang telah dibuat saringan, dan daripada saringan tersebut 3 telah ditahan. Mereka yang ditahan adalah ahli panel dan moderator seminar berusia 35 hingga 51 tahun. Kes disiasat mengikut enakmen Kesalahan Jenayah Syariah Johor 1997 kerana mengajar agama tanpa tauliah. Namun siasatan awal mendapati tiada maklumat mengaitkan kumpulan itu dengan aktiviti pengganas. Polis Johor juga akan terus bekerjasama dengan JAIJ dalam membanteras mana-mana kumpulan yang menyimpang daripada akidah Islam dan memudaratkan keselamatan.